start ke belum video ni? Eh, lah, dah rekod rupanya. Hai, Assalamualaikum. Di kesempatan ini, saya ingin ucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri pada semua pengikut-pengikut YouTube-YouTube saya. Terima kasih kerana subscribe. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf Zahir dan Batin. Okay, take care. I'm safe. Jaga diri, okay? Makan banyak-banyak. Bye!